Pecahan lapisan render. Buka semula rendering editor. Di sini kita akan cuba pecahkan scene 3D kepada tiga bahagian: background, foreground dan juga subject. Pertama sekali, tekan butang Create Render Layer untuk memudahkan kerja kita. Namakan semula render layer yang telah kita buat kepada pecahan yang kita mahu. Kemudian, right-click pada layer tersebut dan pilih Create Collection. Namakan semula jika perlu. Di sini, objek foreground telah pun dikumpulkan menjadi satu kumpulan. Pilih kumpulan tersebut dan tekan butang Add. Jika kita menekan simbol mata pada layer tersebut, kita boleh melihat objek yang berada dalam lapisan ini. Lakukan perkara yang sama bagi objek 3D yang lain. Untuk mendapatkan shadow pada setiap objek yang telah diasingkan, kita perlu membuat tambahan tetapan pada setiap lapisan. Right-click pada layer dan create new collection. Kemudian pilih lantai 3D kita dan tekan butang add. Seterusnya, right-click pada collection yang baru kita buat dan pilih create shader override. Cari di bahagian carian untuk material AI shadow matte. Semak semula lapisan kita dengan menekan simbol mata pada layer tersebut. Pastikan objek kita dan juga lantai ada di dalam lapisan. Lakukan perkara yang sama untuk lapisan yang lain kecuali lapisan lantai. Oleh kerana kita menggunakan kamera yang tidak bergerak, lapisan lantai kita boleh dibuat tetapan tambahan. Di sini, kita akan menggunakan teknik override settings. Di bahagian end frame, tukar nilai kepada 1. Kemudian, right-click dan pilih Absolute Override for Visible Layer. Ini akan membuat tetapan secara khusus pada lapisan lantai kita. Tetapan akhir render settings. Buka tetingkap render settings untuk kita semak dan buat tetapan akhir. Di bahagian renderable cameras, kita boleh membuang kamera perspektif untuk menghususkan maya agar menggunakan kamera yang telah kita tetapkan. Pastikan image size menggunakan format HD. Ini boleh bertukar bergantung pada jenis saiz video yang kita mahukan. Di sini, kita akan menggunakan format Full HD 1080p. Kemudian, tentukan lokasi akhir untuk menyimpan hasil render kita. Di bahagian bawah tab Common merupakan petunjuk untuk lokasi dan bagaimana penamaan fail akan dihasilkan. Untuk format pula, kita akan menggunakan TIFF. Ini kerana kita memerlukan alpha channel supaya mudah untuk kita composite image yang telah dirender. Perlu tahu bahawa PNG di dalam maya tidak akan menghasilkan alpha channel. Seterusnya, pastikan di bahagian frame atau animation, EXT, ditukar kepada selain dari pilihan single frame. Frame padding adalah nilai untuk menentukan jumlah digit pada setiap image yang dirender. Boleh dibiarkan ataupun diubah. Untuk tutorial ini, kita akan menggunakan nilai 3. Kemudian, ubah nilai pada frame range. Pastikan nilai pada start frame dan end frame mengikut nilai yang kita gunakan pada time frame. Di bahagian Arnold pula, untuk nilai sampling, kita boleh menggunakan nilai sedia ada. Jika kita ingin melakukan test render, pastikan nilai berada sekitar 1 hingga 3. Untuk render akhir, nilai boleh dinaikkan sehingga 6 ataupun 8. Kita juga boleh menghidupkan fungsi adaptive sampling. Pastikan kita telah finalisekan scene sebelum menggunakan fungsi ini. Render sequence. Ubah modeling panel kepada rendering panel. Kemudian, pergi ke bahagian render dan tekan kotak kecil pada render sequence. Pastikan pilihan kamera merupakan kamera yang kita gunakan. Kemudian, tandakan kotak All Render Enabled Layers. Ini akan membantu kita untuk mendapatkan image render yang berasingan mengikut tetapan lapisan yang kita telah lakukan. Dan akhir sekali, untuk mulakan render, tekan butang Render Sequence and Close.
Setelah kita selesai render, image yang dihasilkan boleh kita composite menggunakan software seperti After Effects. Sekian untuk tutorial asas rendering. Sekarang, kita telah berjaya menghasilkan satu rendering scene animasi. Diharap anda semua dapat mempraktikkan pembelajaran kita hari ini ke dalam projek anda. Selamat mencuba!